Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Amira Syasha dalam 15 Minit MMTV edisi 20 Januari 2023. Kerajaan Persekutuan berpendirian setiap perjanjian yang dimeterai bersama Sabah dan Sarawak termasuk Perjanjian Malaysia 1963 MA63 harus ditepati serta ditunaikan. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim memberitahu bahawa beliau bertanggungjawab memastikan tuntutan Sabah dan Sarawak bagi mengembalikan hak yang terhakis termasuk meminda Perlembagaan Persekutuan. Anwar ketika memulakan lawatan kerja sulungnya ke Sarawak semalam memberitahu negara secara holistiknya harus merawat setiap keluhan Sabah dan Sarawak termasuk golongan minoriti yang mendakwa mereka tidak berada dalam arus perdana pembangunan negara. Sementara itu, Anwar yang ditemui selepas mesyuarat pelaksanaan tindakan perjanjian Malaysia 1963 MA63 hari ini berkata, peruntukan berjumlah 1 bilion ringgit telah diluluskan bagi menaik taraf prasarana dan keupayaan kompleks kastam imigresen, kuarantin dan keselamatan CIQS di sempadan Sarawak dan Sabah. Beliau yang juga Menteri Keuangan memberitahu Kelulusan tersebut dibuat sesulan perbincangan dengan Presiden Indonesia Joko Widodo berhubung perpindahan ibu kota negara itu ke Nusantara Kalimantan sekaligus berkongsi sempadan dengan kedua-dua wilayah Malaysia tersebut. Bonus akan dikecualikan daripada cukai dan ini terpakai kepada semua penjawat awam di seluruh negeri. Itu kenyataan yang diberikan oleh Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim semasa sidang media mesyuarat Majlis Tindakan Pelaksanaan MA63 di Dewan Undangan Negeri Sarawak hari ini. Beliau, beliau turut mengulas bahawa keputusan yang dibuat itu selepas mempertimbangkan bonus penjawab awam adalah tidak tinggi dan tidak wajar untuk dikenakan cukai. Bagi rekod, carangan pengecualian cukai ini diusulkan oleh Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg semasa pertemuan kedua-dua pemimpin itu semalam. Kementerian Sumber Manusia KSM akan menyemak semula dan melakukan pindaan ke atas Akta 4 dan Akta 800 bagi memperluaskan liputan dan menambah baik pelindungan keselamatan sosial pertubuhan keselamatan sosial perkeso. Menteri Sumber Manusia V. Siva Kumar berkata, Akta 4, Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969 adalah bagi memberi pelindungan kepada pekerja sektor formal termasuk pekerja asing dan pekerja domestik. Manakala Akta 800, Akta Sistem Insuran Pekerja 2017 adalah bagi melindungi pencarum yang kehilangan pekerjaan. Beliau berkata semakan semula akta-akta tersebut telah bermula dan KSM kini sedang giat dalam menyiapkan kertas kabinet untuk dibentangkan kepada jemaah menteri. Sivakuma turut berkata bahawa kementerian bercadang untuk memperkenalkan perlindungan yang tiad tidak berkaitan dengan bencana kerja, faedah cuti bersalin serta perlindungan warga tua. Seorang ibu muda dihadapkan ke mahkamah Seksyen Sepang hari ini atas pertuduhan membunuh bayi kandung lelakinya minggu lalu. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh 20 tahun didakwa melakukan bunuh dengan niat menyebabkan kematian bayi lelakinya yang berusia setahun enam bulan di sebuah unit kondominium di Cyberjaya pada 11 dan 12 Januari lalu. Dia didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman mati jika sabit kesalahan. Timbalan Pendakwa Raya Nur Sabrina Zubairi membuat permohonan kepada mahkamah di bawah Seksyen 342 Kanun Tata Cara Jenayah supaya tertuduh dirujuk ke hospital bagi melakukan pemeriksaan dan pemantauan mental. Sabrina juga mencadangkan kepada mahkamah untuk menetapkan satu tarikh bagi serahan laporan psikiatri, forensik dan kimia. Hakim Ahmad Fuad Othman yang bertindak sebagai magistrate kemudiannya menetapkan 20 Mac ini sebagai tarikh serahan dokumen Perhubungan dalam negeri KDN mengesahkan tiada unsur pemadagangan manusia terhadap seorang kanak-kanak warga asing yang ditemui dalam kontena di, di kawasan pelabuhan Barat Westport, Pelabuhan Kelang Selasa lalu. Susulan itu, Menterinya Datuk Sri Saifuddin Nasution Ismail berkata, laporan dan siasatan polis telah dijalankan berhubung kes itu dan mangsa dalam proses untuk dihantar pulang. Kanak-kanak lelaki warga Bangladesh itu ditemukan terperangkap dalam sebuah kontena kosong selama enam hari selepas dibawa sebuah kapal pelabuhan di Bangladesh pada 13 Januari lalu. Bunyi ketukan kontena oleh kanak-kanak itu membawa kepada usaha menyelamatkan mangsa yang dilihat lemah dan tidak bermaya. Ketua Polis Daerah Kelang Selatan, Asisten Komisioner Cha Hong Fong mendedahkan bahawa mangsa pada awalnya bermain bersama rakan dan masuk ke dalam kontena sebelum terkunci. Dua mangsa yang rentung dalam kebakaran berhampiran susur keluar ke Plaza Tol Port Dickson dipercayai pasangan suami isteri. Ketua Polis Daerah Seremban, Asisten Komisioner Nanda Ma'ruf berkata, Kedua-dua mangsa yang rentung itu dikenali sebagai Mazlan Molot, 48 tahun dan Fauziah Uyub yang berusia dalam lingkungan 40-an. Jelas beliau siasatan awal mendapati kemalangan berlaku apabila sebuah trailer jenis Volvo yang membawa muatan biji plastik yang sedang bergerak dari arah Kelang menuju ke arah Senawang. Kenderaan yang dipandu mangsa disyaki hilang kawalan dan terbabas ke lorong paling kanan lalu merempuh tembok-tembok tengah penghadang lebuh raya. Kemalangan tersebut menyebabkan lori trailer itu mengalami kebakaran di bahagian badan dan kepala kenderaan. Kita beralih ke berita dunia. Presiden Turki, Recep Tayyip Erdogan memberi isyarat beliau bakal mempercepatkan tarikh pilihan raya umum negara itu pada 14 Mei ini dalam usaha untuk menundukkan pesaingnya. Pengumuman itu menetapkan peringkat pengundian yang mungkin akan memanjangkan gaya pemerintahan Islam Erdogan kepada dekad ketiga atau mengubah negara itu ke arah yang lebih sekular. Pilihan raya umum Turki secara rasminya dijangka diadakan pada 18 Jun. Erdogan mempunyai sejarah mengumumkan pengundian lebih awal untuk memberikan pesaingnya sedikit sahaja masa membuat persediaan dan berkempen. Erdogan sendiri pernah digulingkan dan dipenjarakan ketika beliau menjadi datuk bandar Istanbul pada tahun 1990 an dan sering memberi, membandingkan dirinya dengan Menderes. Kawasan setinggan di Kampung Guryong berhampiran Gangnam terbakar sehingga menyebabkan kira-kira 500 penduduk terpaksa meninggalkan kediaman mereka di sebuah kejiranan selatan Seoul. Kejadian yang berlaku kira-kira pukul 6.30 pagi itu telah memusnahkan hampir 60 buah rumah namun tiada kecederaan atau kematian yang dilaporkan. Pegawai Jabatan Bomba di daerah Gangnam, Seoul, Shin Yong-ho berkata, pihaknya masih meneruskan usaha melakukan pencarian di kawasan terjejas. Ujarnya lagi, kebakaran dipercayai bermula dari sebuah rumah yang diperbuat daripada bahan mudah terbakar seperti kepingan plastik dan papan lapis. Malah kejadian seumpama ini juga bukan pertama kali berlaku sejak ianya dibina pada awal 80-an. Bagaimanapun, punca kejadian masih belum dikenal pasti. negara. Anak syarikat milik penuh Proton Edar Sendian Berhad, Proton Global Services Sendian Berhad PGS, melantik Industrial Laboratories Sendian Berhad sebagai pembekal sistem solar fotovoltaik PV, keduanya untuk mengembangkan penggunaan tenaga solar dalam rangkaian pengedar dan vendor. Ketua Pegawai Eksekutif PGS Li Yichuan mengulas bahawa pelantikan itu adalah sebahagian daripada inisiatif kelestarian tenaga pengeluar kereta nasional itu yang berusaha untuk menurunkan pelepasan karbonnya bagi meningkatkan skor alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG. PGS dalam masa yang sama turut merancang untuk menceburi pelbagai aktiviti perniagaan selain mengoptimumkan tenaga dan solusi tenaga lestari untuk proton. Dalam usaha Malaysia untuk menjadi negara neutral karbon menjelang 2050, proton bakal memainkan peranan yang penting untuk mengurangkan tahap pelepasan karbon. Bank Negara Malaysia (BNM) menjangkakan pertumbuhan ekonomi 2022 melebihi unjuran awal iaitu 6.5% hingga 7.0%. BNM berkata data terkini menunjukkan bahawa ekonomi negara terus berkembang pada suku terakhir 2022 disebabkan oleh permintaan dalam negeri yang berdaya tahan. Jelasnya selepas mencatatkan prestasi yang kukuh pada 2022, pertumbuhan tahun ini dijangka sederhana berikutan ekonomi global yang lebih perlahan namun terus, terus disokong oleh permintaan dalam negara. Bank Pusat itu berkata, inflasi keseluruhan pada tempoh Januari hingga November 2022 berpurata sebanyak 3.4%. Bagi keseluruhan 2023, katanya inflasi keseluruhan dan inflasi teras dijangka sederhana namun kekal pada tahap yang tinggi berikutan tekanan permintaan dan kos yang berlarutan. Beralih ke berita sukan, pemain perseorangan lelaki profesional negara, Lee Zijia terus bergelut dengan masalah prestasi apabila tersungkul dalam pusingan kedua terbuka India di tangan pemain China Li Xingfeng. Zijia dilihat gagal mempamerkan aksi sebenar apabila terpaksa bergelut selama 64 minit perlawanan sebelum akur dengan kekalahan 11-21, 21-14, 18-21. Bagaimanapun harapan Malaysia masih tertumpu kepada tiga pasangan negara berjaya mara ke peringkat suku akhir diketuai pasangan beregu wanita Pielitan, Tan M. Tina selepas mereka menewaskan wakil Taiwan dalam perlawanan tiga set 21-14, 21-16, 21-6. Selain itu, Aaron Chiasoh, Wu Yi, serta pasangan Ong Yi Shin, Tio Si Yi turut berjaya mara ke peringkat suku akhir selepas menewaskan pesaing masing-masing. Kedua-dua baru gula lelaki negara bertemu sesama sendiri di peringkat suku akhir petang tadi sekaligus menempah satu slot ke separuh akhir. Skuad hoki lelaki negara dijadualkan bertemu Spanyol pada aksi penentuan tempat ke suku akhir Piala Dunia 2023 yang berlangsung di Bub Bubaneswar, India, Ahad nanti. Pertemuan itu bukanlah yang pertama buat kedua-dua pasukan kerana pernah bertemu dalam aksi pemanas badan sebelum kejohanan bermula dengan kemenangan berpihak kepada Spanyol 3-2. Berada satu tapak di belakang Spanyol dalam ranking dunia, pastinya cabaran bertemu pasukan itu akan dimanfaatkan sebaik mungkin oleh anak didik bimbingan Arul Selvaraj. Bagi Arul, fokus pasukan kini adalah untuk memastikan skuad bimbingannya itu merehatkan fizikal dan mental selain tidak mahu memikirkan soal perlawanan lain. Semalam pasukan negara berjaya menewaskan New Zealand 3-2 dalam aksi terakhir kumpulan C. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 21 Januari 2023. Jangan lupa untuk dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Amira Shasha. Assalamualaikum dan selamat menyambut Tahun Baru Cina.